Hanya 15,000 pekerja asing di Negeri Sembilan telah menjalani ujian saringan COVID-19 sejak diwajibkan bermula 1 Januari lalu. Menurut Pengarah Jabatan Tenaga Kerja JTK Negeri, S. Temimu Rajam, jumlah berkenaan hanya 32% daripada jumlah keseluruhan pekerja warga asing berdaftar, iaitu seramai hampir 52,000 orang. Sehingga kini, 400 majikan telah diperiksa oleh pasukan petugas program saringan kesihatan COVID-19 yang terdiri daripada JTK, Perkeso serta Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerja JKKP melibatkan 24,000 pekerja warga asing. Secara keseluruhan, pelaksanaan saringan COVID-19 di Negeri Sembilan di kalangan pekerja asing masih tidak memuaskan. Setakat ini, lebih kurang 32% sahaja pekerja asing yang telah menjalankan saringan tersebutlah. So kita akan teruskan tindakan pemantauan secara lebih drastiklah. Beliau yang ditemui di Seremban berkata keseluruhan majikan di negeri itu telah diberi notis arahan ujian saringan COVID-19 terhadap pekerja masing-masing melalui email pemberitahuan Perkeso. Sekiranya gagal melaksanakan arahan tersebut yang berakhir pada 28 Februari depan, majikan boleh dikenakan tindakan kompaun sebanyak RM1,000 bagi setiap pekerja warga asing. Insentif COVID-19 pelancongan berjumlah RM132,200 akan diagihkan kepada 6 golongan penggiat